Okey, semua kawan, semua tengok-tengok hari ni. Anak korak pun perempuan pun buang, buang anak pula. Anak pun orang buanglah ni. Tapi kuap kurap teruk ah. Kurap teruk orang buang. Yang kucing kurap ni orang buang ni. Baru buang, baru buang. Aduh. Baru buang. Aduh. Kalau buang jangan buang-buang rata. Pi bawa bagi ubat. Lepas tu elok balik belah. Kalau buang macam ni siapa nak jaga? Ni anak buang-buang pula ni. Baru ya ni. Baru buang. Bulu panjang tapi kurap banyak. Kena bawa pi cucuk pula ke? Kena bawa pi cucuk. Lah ni pula mahal juga kalau nak cucuk. Tapi rumput banyak lah sini. Sini rumput banyak. Rumput banyak. Ha, ni baru buang. Aduh, tak tahulah. Okey semua kawan. Okey, thank you, bye.